بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على حبيبنا وشفيعنا سيد الأولين والآخرين قدوتنا وأسوتنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Teman-teman yang dirahmati Allah, ada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sentiasa menarik perhatian saya. Hadis rawah Imam Muslim wal Imam Abu Dawud wal Tirmizi wal Imam Ahmad. Hadis Abu Dzar radhiyallahu anhu. Hadis Abu Dzar, dan ada juga hadis Ubadah ibn Samit. Tapi saya ambil riwayat hadis Abu Dzar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata kepada Abu Dzar, "Ya Abu Dzar, kaifa anta idza kanat 'alayka umara'un yumituna as-salah?" Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanya Abu Dzar, "Wahai Abu Dzar, bagaimanakah engkau apabila engkau berada di zaman pemimpin-pemimpin yang matikan salah?" Ya Abu Dzar, kaifa anta idza kanat 'alayka umara'un yumituna as-salah? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata ke Abu Dzar, hadis sahih tuan, rawah Imam Muslim wa Abu Dawud wal Imam Ahmad wa Nisa'i. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanya Abu Dzar, Abu Dzar, kaifa anta idza kanat 'alayka umara yumituna as-salah? Ada satu riwayat kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata, sayakunu 'alaykum umara yumituna as-salah. Kamu akan lalui satu zaman di mana akan ada pemimpin-pemimpin yang matikan salat. Ada satu riwayat qal yuakhiruna as-salah. Kaifa anta ya Abu Dzar idza kana 'alayka umara'un aw idza kanat 'alayka umara'un yumituna as-salah aw yuakhirunaha 'an waqtiha? Bagaimanakah keadaan engkau wahai Abu Dzar sekiranya engkau hidup di zaman ada pemimpin-pemimpin yang matikan salat? Faqultu ya Rasulullah fama ta'muruni? Abu Dzar kata, Rasulullah, apakah engkau suruh aku? Qal salli as-salata liwaqtiha fa idza adraktaha ma'ahum fasalliha ma'ahum fa innaha laka nafilah. Abu Dzar tanya Rasulullah, bagaimana keadaan aku? Apa yang kau suruh aku ya Rasulullah kalau aku ada pemimpin yang matikan salat ataupun tidak pedulikan salat? Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata apa? Qal salli as-salata liwaqtiha. Awak salat dulu, sembahyang walaupun engkau seorang. Salli as-salata liwaqtiha, sembahyang salat mengikut waktu dia. Fa in adraktaha ma'ahum, sekiranya engkau nak salat bersama mereka ini yang matikan salat ataupun buat sesuatu dalam salat sehingga tidak menjadi seperti salat yang sedia ada di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah kata salliha liwaqtiha fa in adraktaha ma'ahum fasalliha ma'ahum fa innaha laka nafilah. Salat dulu, engkau salat dulu bila masuk waktu, kemudian kalau sempat sembahyang dengan mereka kali kedua, salat kamu yang kali kedua akan jadi seperti salat subhah atau nafilah, akan jadi seperti salat bukan fardu, yakni an-nafilah, yakni orang panggil sunnah. Tuan-tuan rahmati Allah, saya tertarik bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut kaifa ya Abu Dzar in kanat 'alayka umara'un yumituna as-salah. Tuan-tuan rahmati Allah, perkataan yumitun di akhir zaman tuan akan ada pemimpin-pemimpin. Tengok ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni antara kelebihan hadis ini menunjukkan mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di mana baginda alaihi salatu wasallam telah melihat sedikit ilmu yang Allah Subhanahu wa taala bagi kepada Rasulullah, ilmu mengenai apa yang akan berlaku di akhir zaman, di mana akan wujud pemimpin dan pemerintah yang matikan salat. Yumitun yakni matikan. Apa maksudnya matikan tuan? Dia setiap zaman akan ada pemimpin yang akan matikan salat, tapi dengan satu cara. Di zaman khilafah Al-Amawiyah, di zaman pemerintahan Al-Hajjaj dan Abdul Malik ibn Marwan, di zaman pemerintahan khilafah Al-Amawiyah, di zaman Abdul Malik ibn Marwan, dia telah melewatkan salat sehingga seperti mana banyak riwayat yang disebut oleh Syarah Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah, qal kanu yuakhiruna salat adh-dhuhri hatta yadkhula waqtul maghrib. Pemimpin di zaman Abdul Malik ibn Marwan dan gubernur dia di bumi Iraq dilewatkan salat seperti zuhur, dia sengaja melengahkan lengah, betul saya sebutan saya, lengahkan masa salat zuhur sampai masuk waktu maghrib. Maksudnya mereka akan salat zuhur asar di waktu maghrib.
Kenapa? Ini antara perkara yang kita panggil imatatus salah. Mematikan salat. Kadang-kadang tuan-tuan, matikan salat ni banyak cara. Banyak cara dia. Lewatkan salat. Buat sesuatu rancangan. Supaya salat hilang ruh dia. Contoh, seperti mana yang berlaku di zaman kita, tutup masjid. Ataupun satu perkara yang berlaku ni, saya sedih sangat bila saya baca ada negeri-negeri yang mewajibkan 2 dos vaksin. Sebelum nak masuk masjid, mesti ada lengkap. Sebelum ni kamu larang umat Islam salat. Kononnya takut COVID. Sebelum ni masjid ditutup. Salat Jumaat dilarang. Orang Islam kita tak boleh sembahyang Jumaat, tuan. Ramai. Bagaimana anak muda kita yang tak salat, tuan? Tidak lama lagi Malaysia kita akan ada generasi kanak-kanak yang tak tahu salat masjid. Tidak lama lagi Malaysia kita akan menghadapi anak-anak Melayu, anak Islam yang tak pernah masuk masjid. Tuan-tuan rahmati Allah, ada orang dah 2 tahun tak masuk masjid. Sekejap lagi, permainan licik orang Yahudi di negara kita, permainan licik menjauhkan anak muda daripada salat. Tuan-tuan rahmati Allah, saya tanya beberapa jemaah tadi. Tanya beberapa jemaah, apakah anak kamu buat kat masjid? Ada orang kata, Ustaz, anak saya masuk bilik, tak keluar bilik, tuan. Main handphone, main apa? Main game. Adakah ini yang kita nak untuk anak muda kita? Kejap lagi kita akan ada generasi yang bunuh ayat mak. Nak salahkan apa, tuan? Salat tak semayang. Tuan-tuan rahmati Allah, tahu tak, salat adalah sebab utama mencegah kemungkaran dan menghidupkan al-amrul ma'ruf. Ya, tuan-tuan. Allah Subhanahu wa taala sebut dalam surah Al-Ankabut, "Utlu ma uhiya ilaika minal kitab wa aqimis salah innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un." Aqimis salah. Dirikan salat. Kenapa? Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Tuan-tuan rahmati Allah, salat sebab utama mencegah kemungkaran, jinayah. Kita akan saksikan anak muda, generasi anak-anak kita ni yang tak tahu salat. Mereka hanya tahu main TikTok, main WeChat, main game, pegang handphone 12-14 jam duduk dalam bilik. Tak pernah pergi masjid. Tak tahu apa itu salat jamaah. Tak tahu. Wallahu alam. Orang tanya saya hari ini, Ustaz, apakah kerajaan kita, tuan? Kerajaan kita tak peduli bab salat. Sekarang ni kerajaan kita sibuk pasal politik. Ahli-ahli politik kita sekarang ni sibuk nak lantik pemimpin. Dan inilah permainan Yahudi. Tengok apa berlaku di Afghanistan. Amerika sengaja jatuhkan kerajaan. Berlaku huru-hara. Sengaja, tuan. Tunisia, Malaysia, banyak negara Islam dalam keadaan. Kenapa, tuan? Kita dalam keadaan terbolak-balik. Allahu Akbar. Tuan rahmati Allah, ni satu azab Allah Subhanahu wa taala. Sebab kita tengok Sayyidina Umar radhiyallahu anhu kata apa? Khalifah Amirul Mukminin Umar ibn al-Khattab qala, "Man dayya'a as-salah fahuwa li ghairiha adya'." Siapa yang hilangkan salat, tak pedulikan salat, yang tidak hiraukan isu salat, maka benda lain pun dia akan hilang. Orang yang tidak pedulikan salat, tuan, dia tak akan pedulikan negara, tak akan pedulikan amanah dia, tak akan pedulikan tanggungjawab. Sebab salat, kalau salat kita tak peduli, jangan ingat mereka ini akan pedulikan isu rakyat ataupun isu lain. Sebab salat ni adalah paling utama. Paling utama sekali dalam hidup kita sebagai orang Islam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahih rawahu Imam An-Nisa'i wa Tirmidzi, hadis Abu Hurairah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna awwalu ma yuhasabu bihi al-'abdu bi salatihi." Perkara utama yang akan seorang hamba Allah akan dihisab, akan dihitung amalan dia. Amalan utama akan dihitung depan Allah Subhanahu wa taala salat dia. Fa in saluhat faqad aflaha wa anjah. Kalau salat dia berjaya, maka dia selamat. Faqad anjah wa aflah. Dia selamat dunia dan akhirat. Wa in fasadat faqad khaba wa khasir. Kalau salat dia tak betul, kalau salat dia tak lengkap,
faqad khaba wa khasir. Rugi, kalah dunia dan akhirat. Rugi dalam kerugian besar sangat. Tuan-tuan rahmati Allah, cuba tengok anak remaja kita ni. Anak remaja umur 6, 7, 8. Dulu kita bawa anak kita pergi sembahyang. Sekarang ni ada ke kita boleh bawa anak kita? Saya sedih, tapi saya hormat, saya kagum dengan beberapa negeri seperti negeri Pahang. Masya Allah, negeri Pahang memang saya respect, Masya Allah. Negeri Pahang tidak kenakan sebarang syarat. Ya Allah, mudah-mudahan negeri lain pun ikut negeri Pahang. Sedih, ada negeri kecil, tak ada kes, dia dah kenakan syarat. Wala hawla wala quwwata illa billah. Saya tak tahu tuan-tuan rahmati Allah, apa nak berlaku kat negara kita. Wallahu alam. Minta-mintalah, kalau pihak berkuasa, orang yang ada autoriti, orang yang sayang agama Islam, janganlah tuan-tuan. Saya merayu kepada daulat tuanku, merayu kepada raja-raja kita insya-Allah yang penuh bijaksana. Cubalah fikir sesuatu untuk kembalikan umat Islam kepada salat. Wallahi tuan-tuan, itulah permintaan saya. Ambillah ibrah, ambillah pengajaran apa yang berlaku kepada sejarah negara Islam. Sahabat Rasulullah SAW menangis tuan. Kita bukan nak lawan pemerintah, tak tuan. Wallahi tak ada niat. Langsung kita taat, tapi kita risau tuan. Azab Allah bila turun. Tengok banyak negara sekarang ni yang sedang mengalami kesengsaraan dan penderitaan bila datang azab Allah Subhanahu Wa Taala. Algeria, Lubnan, ini negara tak ada Islam dah. Tak akan kita nak tengok bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala akan turunkan azab dan bala di tempat lain. Mudah-mudahan insya-Allah pemerintah kita akan faham situasi ini dan mereka akan, kita tak minta satu je, bukalah masjid, bagilah umat semayang. Jangan buat syarat-syarat yang dikenakan oleh WHO. Jangan ikut telunjuk Amerika, jangan ikut telunjuk Yahudi. Wallahi tuan, kita dapat taat Allah. Kalau kita dapat keridhaan Allah, Allah Subhanahu Wa Taala akan jaga kita. Allah Subhanahu Wa Taala kata, Allah kata apa? Ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidhul yahuda wan nasara awliya. Ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidhul yahuda wan nasara awliya. Ba'duhum awliya'u ba'd. Ya ayyuhalladzina amanu, janganlah ambil orang Yahudi dan Nasrani sebagai tempat percaya, tempat wali, yakni tempat yang awak bergantung. Jangan tuan-tuan. Ba'dhum awliya'u ba'd. Tuan-tuan rahmati Allah, Allah kata, ya ayyuhalladzina amanu in tuti'u. Tengok Allah Subhanahu Wa Taala kata. Tengok. Allah Subhanahu Wa Taala kata, يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. توجد tuan. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا. Kalau kita taat, ikut telunjuk orang kafir, يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. Dia akan menyebabkan kamu murtad. Kita akan berpaling tadah. Fatanqalibu, kita akan rugi tuan. Wallahi kita akan rugi. Wallahu a'lam. Tuan-tuan rahmati Allah, salat ni adalah sebab utama untuk mencegah segala kemungkaran. Sebab itulah tengok dalam surah, tadi saya baca surah Ali Imran ayat 149. Tengok Nabi Shu'aib alaihissalam. Nabi Shu'aib, perkara paling utama yang kaum Nabi Shu'aib kaum yang jahat. Kaum Nabi Shu'aib kaum jahat. Kaum yang menipu dalam perniagaan, kaum yang suka kaum yang tak suka bila ditegur, kaum yang kacau bila orang datang singgah di negara mereka, kaum yang menipu dalam timbangan. Sebab tu Nabi Shu'aib alaihissalam selalu tekan bab salat. Naam. Sebab tu kaum dia kata apa? Dalam surah Hud ayat 87. Tengok mereka kata apa? Qalu ya Shu'aib as-salatuk. قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد. قالوا يا شعيب أصلاتك. Kenapa engkau wahai Shu'aib kuat mencegah kemungkaran? Kenapa wahai Shu'aib engkau menegakkan akidah tauhid? Kenapa wahai Shu'aib? Kami rasa salat awak ni yang buat perubahan. Salat awak ni lah
yang menyebabkan engkau suruh kita sembah Allah Tuhanmu ni dan meninggalkan berhala-berhala yang ayah atuk moyang kita sembah. Salat, tuan-tuan. Salat ni sebab utama untuk menghidupkan ketakutan kita terhadap Allah, dan salat inilah yang menyebabkan kita mencegah kemungkaran, mencegah maksiat, mencegah segala perkara yang bertentangan dengan perintah Allah dan Rasul. Tuan-tuan rahmati Allah, kalau salat hilang, habis. Semua akan hilang. Semua akan hilang, tuan-tuan rahmati Allah. Itulah saya nak kata. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala selamatkan kita. Sebab tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dah sebut. Kata ke Abu Dhar, "Ya Abu Dhar, kaifa idza kanat 'alaika umara'un yumituna as-salat? Kaifa bika idza kana 'alaika aw kanat 'alaika umara'un yumituna as-salat?" Bagaimana keadaan engkau wahai Abu Dhar apabila datang pemimpin-pemimpin yang matikan salat? Matikan salat, tuan-tuan rahmati Allah, musuh Islam ni dia tak akan suruh kita terus matikan salat. Dia akan ada langkah-langkah dia. Dia akan ada langkah-langkah. Antaranya memperketatkan syarat-syarat untuk masuk masjid. Macam-macam. Dulu dia ketatkan SOP, sembahyang jarak, pakai satu penutup, lepas tu 2 penutup, sekarang ni vaksin. Tengok, syarat dia ni menimbulkan syak wasangka dan menimbulkan keraguan kita. Sampai bila? Sekarang itu rahmati Allah, minta maaf, bukan saya bukan anti vaksin. Jangan tuduh saya. Saya bukan anti vaksin dan saya bukan provok. Tapi tuan-tuan rahmati Allah, kalau kita tengok orang yang dah ambil vaksin Pfizer, dia bukan cukup 2 dos, dia ada dos yang ketiga. Berita keluar kat Sinar, keluar. Sendiri, syarikat sendiri, pengeluar Pfizer. Dia kata vaksin, mereka yang ambil vaksin 2 kali, mereka diwajibkan kali ketiga. Maksudnya sekarang ni masjid kita yang betul-betul ikut, mereka kata 2 dos baru masuk. Kejap lagi 3 dos. Tak habis-habis, tuan-tuan. Maksudnya akhirnya kita akan 4-5 tahun. Mereka tak main tali dengan kita. 3-4 tahun kita tak semayang. Anak muda kita tak pergi masjid. Apakah akan jadi? Cuba buka minda sikit, tuan-tuan. Kalau salat hilang, apa yang tinggal kita umat Islam? Apa yang tinggal? Sebab tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut dalam hadis yang sahih, la tunqadanna, hadithun hasanun sahih, la tunqadanna 'ala al-islam 'urwatan 'urwah. Ikatan yang orang Islam pegang akan terurai satu demi satu. Ural Islam, Rasulullah kata, la tunqadan. Saya bimbang. Dan salat, tuan-tuan rahmati Allah, tengah hilang. Setiap kali saya bersuara, saya sedih, tuan-tuan. Saya sedih sangat. Wallahi saya sedih. Sebab saya sayang negara ini. Dan anak saya, anak Malaysia, tuan-tuan. Anak saya, alhamdulillah, saya setiap hari suruh anak saya semain dengan saya. Alhamdulillah. Tapi kalaulah katakan orang yang ada ayah, ada ibu yang tak sempat ataupun tak ada masa nak ajak anak dan peranan masjid telah hilang. Sebab tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la tunqadanna 'ala al-islam 'urwatan 'urwah. Ikatan Islam yang orang Islam pegang akan terurai satu demi satu. Awaluha kullama nuqidat 'urwatun tashabbatha an-nasu billati ba'daha. Setiap kali satu ikatan yang orang Islam pegang, dia akan terurai. Orang Islam akan lari kepada satu lagi. Wa awwaluha naqdan al-hukm. Ikatan yang umat Islam pegang, yang paling awal akan terurai adalah pemerintahan Islam. Tak ada pemerintahan Islam. Wa akhiruha as-salah. Wallahu alam, mungkin kita di zaman inilah, zaman akhir zaman, di mana salat adalah tempat umat Islam pegang, itu pun terurai. Dah orang Islam nak pegang apa? Wa akhiruha as-salah. Tengok mereka buat apa? Buat sembahyang jarak supaya kita tak rapat. Dia tahu umat Islam akan pecah belah. Kita pun dah pecah belah. Ada pihak sengaja sokong sembahyang jarak 1 meter, kejap 2 meter, tak tahu berapa meter. Ada orang Islam yang memang menentang, di antaranya saya, menentang salat jarak yang pelik ini. Maka kita dah pecah belah. Sebab Rasulullah dah kata dalam hadis yang sahih, rawahu Nu'man ibn Bashir, rawahu Bukhari wa Muslim wa Abu Dawud wa Nisa'i wa Tirmidzi wa Ahmad. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la tusawwunna as-sufuf. Wajib kamu rapatkan saf. Aw la yukhalifanna Allahu baina qulubikum. Amaran Rasulullah, awas kalau kamu tak rapat saf, kamu akan Allah akan wujudkan pecah belah di kalangan hati kamu. Berlaku dah. Makin pecah belah, makin pecah belah. Subhanallah, tengok politik kita kucak-kacir, terumpat-amping. Jadi tuan-tuan rahmati Allah, tengok betapa pentingnya salat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala selamatkan kita dan kita kembali kepada salat. Jagalah salat kamu. Tuan-tuan rahmati Allah, nasihat saya, jagalah salat.
Sebab salat kita, bagi saya, minta maaf, saya bukan orang kata, ustaz kenapa awak ni, Ustaz Muhib negatif, Ustaz Muhib negatif, Ustaz Muhib tak ada. Bukan bab negatif tuan. Adakah saya negatif? Cuba, minta maaf lah, harap-harap saya salah. Harap-harap saya salah. Jangan setuju dengan kata-kata saya. Jangan setuju bulat-bulat tuan. Bukan semua saya cakap betul, tapi saya tak nampak sebarang. Tapi alhamdulillah ada juga, ada positif, alhamdulillah di Sabah, masya-Allah, saya baru tahu Jabatan Agama Islam di Sabah tidak wajibkan 2 dos vaksin. Alhamdulillah baru saya terima. Comel Sabah, Pahang, alhamdulillah. Tapi negeri lain macam mana? Negeri lain, ada satu negeri kecil itu yang kononnya menegak sunnah, apa cerita kat sana? Saya takut saya ni terlalu negatif. Maafkan saya sahabat. Ada orang kata Ustaz Muhib ni banyak negatif. Ustaz Muhib tak ada pun doakan. Saya doa, wallahi saya doa. Tapi saya risau. Saya tak nampak sebarang. Tuan, jangan cakap saya. Sahabat Rasulullah Anas Ibn Malik, sahabat. Dia bila pergi ke Damsyik, dia pergi nak jumpa pemerintah Abdul Malik Ibn Marwan, khalifah. Bila sampai kat sana dia menangis. Menangis tuan. Tahu sebab apa menangis? Dia tengok umat Islam salat, lewatkan salat. Dia menangis. Imam Zuhari masuk, jumpa sahabat Rasulullah Anas, jumpa dia menangis, menitik air mata. Kenapa menangis? Qala wallahi la ajidu syai'an mimma kana ala ahdi Rasulillah. Aku tak nampak benda yang ada di zaman Rasulullah. Ni sahabat ni, bukan saya. Kita dah 1400 tahun. Anas menangis tuan. Saya tak menangis lagi, tapi hati saya menangis. Anas kata, wallahi aku tak nampak benda pun yang kamu buat seperti mana kami buat di zaman Rasulullah. Ni sahabat. Jadi tabi'i Imam Zuhri kata, salat tak sama ke macam kamu buat dengan Rasulullah wahai Anas? Qal as-salat alastum qad dayya'tum ma dayya'tum fiha? Alastum qad dayya'tum? Anas kata salat pun kamu dah hilangkan. Bayangkan tuan, di zaman khilafah Amawiyah salat dah hilang. Dia kembali balik. Tuan-tuan rahmati Allah, itulah kita kena belajar daripada sejarah. Di zaman Anas Ibn Malik radhiyallahu anhu, dia menangis. Jangan kata saya negatif. Tapi saya risau. Alhamdulillah, ya, Pahang terbaik. Alhamdulillah ada sinar harapan yang baik di negeri Pahang. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala bagilah negeri-negeri yang lain contohi negeri Pahang supaya membenarkan umat Islam masuk tanpalah sebarang SOP ataupun. Tuan, salat penting. Baik, saya akhir sekali please ikut. Jangan sebut negeri itu, jangan sebut. Saya nanti kejap lagi dia orang marah. Tak, kita hormat semua insya-Allah, kita hormat semua. Saya tak. Jangan sebut. Kejap lagi pula saya kena panggil. Tak, tuan-tuan rahmati Allah. Saya saya cakap secara umum. Saya cakap secara umum, saya tak nak siapa-siapa terguris hati ataupun. Tapi ingat apa yang saya kata ni Allah sebut dalam Quran. Tuan-tuan rahmati Allah, salat ni Allah Subhanahu wa taala kata, salat ni innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Salat ni mencegah kemungkaran dan fahsya dan maksiat. Wala dzikrullahi akbar. Qalu ya Syuaib as-salatuka ta'muruka an natruk. Qalu ya Syuaib as-salatuk. Kaum Nabi Syuaib kata, kenapa awak ni kuat tegur kami? Salat ni menyebabkan awak ni kuat bercakap benar. Naam. Qalu ya Syuaib as-salatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha'. Rupanya oleh kerana Nabi Syuaib tegas untuk mendirikan salat di kalangan kaum dia tak suka salat. Sebab apa? Sebab salat ini, salat yang Nabi Syuaib suruh kaum dia buat, rupanya sebab utama menyebabkan Syuaib tegas dan menegakkan agama Allah dan melawan berhala-berhala yang disembah oleh kaum dia. Qalu ya Syuaib, as-salatuka ta'muruk? Naam, as-salatu ta'muru wa tanha. Salat mencegah kita buat mungkar dan suruh kita buat baik. Naam. Sebab itulah saya sebut 2 hari lepas,
Salat ni tuan-tuan, antara ciri-ciri orang beriman. Masya Allah, ada sahabat saya kata benda. Memang kena pakai spek. Ada orang kata, Ustaz pakai spek, Ustaz dah rabun dah. Berat Ustaz Muhid ni. Muhammad Is, Ustaz Perak, Allahu Akbar. Negeri Perak boleh salat. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Mudah-mudahan insyaAllah mereka rapat. Alhamdulillah, ada sinar harapan. Ya Rab, Ya Rab. Kita, tugas kita, bukan kita nak lawan siapa-siapa. Tak. Tugas kita sampai. Kita sampai je. Itu tugas kita. Kita taat insyaAllah. Taat kepada, Alhamdulillah tuan. Kita taat kepada raja kita. Kita taat kepada semua. Jangan kata kerja kita tak lawan siapa-siapa tuan. Okay? Kita taat. Daulat tuanku. Dengar ni. Tapi tuan-tuan rahmati Allah, kita hanya sampaikan sebelum datang azab Allah Subhanahu wa taala. Sebelum kita terlambat. Wallahu a'lam. Baik, akhir sekali saya bagi qasidah sebab saya tak nak tekan sangat. Kesian kat sahabat. Kesian kat pengikut saya dah stres dengar Pak Arab Syria ni. Pak Arab besuk ni. Qasidah khas insya-Allah untuk mereka yang sayang Rasulullah. أبوح بشوق جرى في دمي إلى أفضل الخلق كلهم إذا افتخروا برموز لهم لنا الفخر بالرجل الأعظم لنا الفخر بالرجل الأعظم فكم مسه الهم من أجلنا وكم قد تحمل من آلم إذا ضاق صدرك يوما عليك فصلي على المصطفى الهاشمي فصلي على المصطفى الهاشمي أبوح بشوق جرى في دمي إلى أفضل الخلق كلهم إذا افتخروا برموز لهم لنا الفخر بالرجل الأعظم لنا الفخر بالرجل الأعظم فكم مسه الهم من أجلنا وكم قد تحمل من آلمي إذا ضاق صدرك يوما عليك فصلي على المصطفى الهاشمي فصلي على المصطفى الهاشمي اللهم صل عليك يا رسول الله يا حبيب الله Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina Muhammad. Peringatan untuk mereka yang bersiap sedia untuk puasa Ashura, insya-Allah boleh, tak ada masalah, sunnah untuk puasa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yani saumu Ashura, na'am, yukaffiru, na'am, saumu Ashura, na'am. Saumu Ashura, kalau sahabat nak puasa insya-Allah, نعم قال إذا نعم حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنه فقلت له أخبرني عن صوم عاشوراء فقال إذا رأيت هلال المحرم ada orang tanya Abdullah bin Abbas, bagi tahu aku, iaitu yani Al-Hakam Ibn Al-A'raj, dia tanya Abdullah bin Abbas, bagi tahu aku mengenai puasa Ashura. Faqala idza ra'aita hilal al-Muharram fa'dud, kalau melihat bulan hilal, bulan purnama, bulan Muharram, fa'dud wa asbih yaum at-tasi' sha'ima, kira hari 9, hari ni esok 9 ke Ashura bila esok. Minta maaf sahabat, minta maaf, maafkan saya atas kejahilan saya. 9 puasa dan kemudian 10 puasa juga, 6.
Kita puasa 9 dan 10. Terbaik. Naam, insyaAllah 9 dan 10. Baik, insyaAllah. Wa asbaha yawmut tasi' qultu hakadha kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala na'am. Naam. Esok 9, okey? Betul. Kalau nak ikut sunnah seperti mana hadis Muslim, semayang puasa 9 dan lusa, okey. Esok 9, kalau sahabat nak insya-Allah hidupkan sunnah Ashura, esok 9, lusa 10 insya-Allah taala. Naam, 9 dan 10. Wallahu a'lam. Barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.